Dalam pada itu, pembubaran Parlimen jelas tidak menjejaskan kemeriahan perayaan Deepavali. Malah Perdana Menteri yakin sambutan pada tahun ini akan lebih menyuburkan perpaduan dan mengukuhkan keharmonian antara keluarga Malaysia. Dan saya lihat walaupun dalam keadaan musim menghadapi pilihan raya, tapi ianya tidak menjejaskan sambutan Hari Deepavali yang sebelum ini digambarkan oleh setengah-setengah pihak seolah-olah kononnya kita tidak menghormati sensitiviti dan perasaan kaum Hindu di negara kita kerana membubarkan Parlimen sewaktu sambutan Hari Deepavali. Tetapi apa yang kita lihat jelas pembubaran Parlimen langsung tidak menjejaskan sambutan Deepavali, malah lebih meriah lagi.